Assalamualaikum dan selamat pagi. Uh, Sekarang ini pagi lah, saya buat rekaman ini pada waktu pagi. Kalau anda perlihatnya pada waktu petang, selamat petang. Kalau malam, selamat malam. Hari ini kita akan sambung lagi berkaitan dengan bidang dalam seni visual, yaitu pengkaryaan. Ada dua lagi. Minggu lepas saya sudah cover. Saya sudah meliputi pengajaran saya dalam aspek lukisan dan juga catatan. Jadi hari ini saya akan sambung pula dalam bidang arca, ya, arca. Macam mana mau sebut arca nih? Arca, ada mana lah, yang penting senang hati. Oke, harap semua sehat, jaga diri kita, jaga keluarga kita, jaga kawan-kawan, jaga adik-adik kita ya. COVID-19 ini semakin serius. 20.000, angka 20.000 adalah angka harian ya. Kalau di tempat saya ini di Tawau 200-300 sehari, dan hampir setiap kampung ada saja case, dan banyak tempat sudah ditutup ya, yang diperketatkan, kawalan pergerakan yang diperketatkan. Dan hati-hatilah ya, kalau terpaksa pakai double mask, ya. Walaupun kita sehat, kalau kita ada dua vaksin ya, dua vaksin kita mungkin berada di stage 1 dan 2 saja. Tapi kalau kita bawa penyakit itu ke rumah kita, ada orang tua atau ada ibu mengandung, ada adik-adik kita, mungkin mereka akan terkena dengan yang stage 4, 3, 4 atau 5 yang akhir tu ya, sehingga terpaksa ditidurkan untuk disambung oksigen, tidur dan tidak bangun-bangun lagi. Allah Akbar ya. Fatihah kepada sahabat-sahabat, keluarga-keluarga yang telah pergi ya. Sepanjang minggu ini ada saja berita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya, cara abu doanya, cara sa'in hadir sah, sholatal ladzina an'amta alaihim. Ya, yang paling terkesan pada minggu ini ialah keluarga dari sebelah adik saya, seorang ibu yang sedang mengandung ya, meninggal dunia bersama kandungannya ya. Sangat menyedihkan sekali ya. Tidak sempat divaksin sebab pada ketika itu mereka khawatir ya, ketika mengandung ni akan memberi efek kalau ambil vaksin ketika mengandung. Allah, pergi ya, anak-anak kecil lagi. Allah ya. Sahabat-sahabat kita antara yang terkenal di Tawau ni, jurulatih golf ya, yang terkenal. Ada juga bekas pengarah BSN Sabah, Majlis Perbandaran Tawau, staff-staff ya. Sama-sama kita jaga diri kita. Oke, kita sambung pengajaran kita dalam era pandemik ini berkaitan dengan dua lagi bidang pengkaryaan. Ingat ya, pengkaryaan dia ada dua tujuan penghasilan. Pertama, mesti cantik. Yang kedua, mesti ada makna. Kalau perekaan beza pula ya, dia mesti cantik dan mesti ada fungsi. Ya, tapi kalau dalam pengkaryaan ini dia hanya cantik dan makna. Fungsinya mungkin sebagai itulah, fungsinya keindahan dia lah ya, penyampai makna itu. Oke, kita mulakan dengan arca. Apa yang dimaksudkan dengan arca? Arca merupakan karya seni berbentuk 3 dimensi untuk dikaji, dinikmati nilai estetikanya. Arca merupakan karya seni yang boleh dilihat, disentuh dan dirasa. Ya, berbeda dengan lukisan ya. Kalau kita pegang lukisan, kalau yang sudah dilapik dengan kaca tu apalah ya. Kalau arca ini tidak ya, kita boleh pegang, boleh rasa. Kasar, lembutnya, diperbuat daripada kayu, besi dan sebagainya. Ini arca ya. Dia bersifat 3 dimensi. Kalau berkarya yang bersifat 3 dimensi, ingat dia 3
darjah. Malah kita boleh tengok dari keliling, depan, belakang, tepi. Ya, kita boleh nampak dari sekeliling dia. Oke, beza dengan karya dua dimensi yang hanya boleh nampak surface 180 darjah. Oke, kita ke slide kedua ya. Oke, arca ini dibagi pada dua. Ya, arca dibagi pada dua, arca berfungsi dan arca estetika. Ya, jangan keliru pula dengan pengkaryaan dan perekaan ya. Di dalam pengkaryaan ini ada satu karya dipanggil arca ya. Tapi arca ini dibagi pada dua pula. Arca berfungsi dan arca estetika. Arca berfungsi, dia mempunyai, selain indah, ada fungsinya lain. Ada fungsi lain ya. Contohnya patung ya, patung-patung berhala itu. Patung berhala ataupun patung-patung keagamaan macam Yesus, patung Buddha, patung Hindu ya, disembah. Itu fungsinya sebagai satu ritual ya, satu alat daripada ritual penyembahan. Barangkali satu jenis arca pula, arca yang berfungsinya hanya cantik. Tidak ada fungsi lain, hanya cantik, indah dan menyampaikan makna. Oke, mari kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan arca berfungsi. Ini arca berfungsi. Dia unik. Orang cakap pelik pun pelik lah ya. Dia kayu ataupun besi ataupun dibuat sesuatu dengan satu creativity, tetapi tetap mempunyai fungsi. Tampak yang pertama ini, ya, dia mempunyai fungsi sebagai kerusi atau tempat duduk. Anda penat, mau berehat, duduklah di situ. Ya. Dia ada fungsi sebagai tempat untuk berehat. Nampak yang kedua pula, ya, unik, sangat unik, tapi dia ada fungsi. Fungsinya ialah sebagai meja kopi atau coffee table. Boleh letakkan kopi di sana, teh ataupun album ataupun surat kabar untuk orang menikmati. Dan sangat cantik ya, kalau ada di dalam hotel lah, so kita nampak ya, hotel-hotel 5 bintang ya. Dia suka art yang begini nih ya. Dia mempunyai nilai yang sangat eksklusif ya. Mahal ya, tidak ada duanya di dunia, hanya satu di hotel itu katakan, ataupun satu benda itu di situ, dan tidak ada duanya di dunia, jadi sangat mahal ya. Oke, arca estetika pula. Arca estetika ialah arca yang dihasilkan untuk menyampaikan makna. Tidak ada fungsi lain, tidak ada fungsi untuk simpan kopi ke teh ke sana ataupun surat kabar ya, tidak, dia ada hanya menyampaikan makna. Nampak yang pertama tu, sebuah keyboard piano tu ya, menyatakan alat muzik ya. Kalau disimpan di studio rakaman atau studio muzik, dia nampak cantik lah ya, menyatakan itu adalah sebuah studio. Aisyah slow sikit tak ya. Dia yang kedua pula, dua buah sepasang tangan di situ. Saya rasa satu tangan yang perempuan, warga perempuan yang lembut kecil sikit, yang kasar dan besar itu tangan lelaki. Ya, sedang membuat macam perjanjian lah atau persetujuan. Maybe untuk berkahwin, untuk bersama sepanjang hidup, ya, ataupun dia jodoh orang tapi kita yang jaga. Sorry ya, gurau, jodoh orang kita jaga. Oke. Tapi itu adalah satu persetujuan ya, satu persetujuan menyatakan itu, menyampaikan makna itu. Ya. Arca-arca ini sangat menyampaikan makna ya. Ya. Walaupun dia cantik, memang sangat cantik dan menyampaikan makna. Jadi kita merasa seronok melihatnya itu. Oke, mari kita lihat apakah bahan-bahan yang digunakan untuk membina arca ini. Ya. Bahan binaan yang digunakan ialah tanah liat, kayu, batu, logam, campuran bahan-bahan tersebut. Itu kalau arca yang keras. Tapi ada juga arca yang lembut. Ya, arca yang lembut seperti menggunakan kain, span, kertas, tepung, tanah liat, tali, dan lain-lain lagi. Kalau hari raya lah, arca lembut ni paling banyak. Batang buruk, kuih tai itik, kuih makmur, kuih apa lagi? Kuih semprit. Nah, itu kuih-kuih semua itu ialah arca. Arca lembut. Ya.
Jadi jangan kamu memandang sebelah mata mama kamu tuh, kakak kamu yang buat kue raya. Mereka itu ialah pengarca, arca lembut yang boleh dimakan dan mengenyangkan perut. Oke, mari kita lihat teknik membina arca pula ya. Teknik membina arca ini ada dua lah. Satu luakan ya, bukan maksud saya teknik membina arca ini ada beberapa. Yang dua yang awal ini ialah arca yang pertama, arca luakan. Dikatakan ini adalah sebuah kayu ya, sebatang kayu. Sebatang kayu. Ya. Dia dipotong, dikorek, dibuat dicungkil sama di mana-mana ruangan yang perlu, maka ia menjadi arca luakan. Daripada sebatang kayu atau sebuah kayu diluak ataupun dikorek, dibuang, ya, diukir di permukaan, di dalam, di belakang, depan, di atas, ya, menghasilkan satu arca yang dihasilkan daripada sebatang kayu tadi itu. Ini dipanggil arca luakan. Oke, saya bagi tunjuk arca luakan. Oke, nampak yang pertama itu, saya kata, apa nih, ular kah? Ya, dia daripada sebatang kayu, ya, kemudian dibuat lubang, diluak, dikorek, dicungkil, dikasih halus, maka dia menjadi arca luakan. Dari sebatang kayu tuh, ya, dia tidak dicampurkan kayu lain, hanya kayu itu satu saja. Tengok yang kedua pula ya. Arca kedua ini bukan dia adalah arca berfungsi ya, sebab kita boleh simpan sesuatu di situ kan. Kalau dia besar, dia boleh jadi tempat duduk. Okey, apa itu cerita lain. Kita yang pertama tadi. Ini cerita kedua. Arca ini adalah arca luakan daripada sebatang kayu, dicungkil, dikorek, diluak, dibuang, dilubangkan, dihaluskan. Dia menjadi satu arca. Dipanggil arca luakan. Luak maksudnya ya, luak atau buang atau korek atau buang yang tidak perlu. Itu dipanggil luakan. Okey, arca kedua ialah arca binaan. Arca binaan ialah satu bahan utama digunakan dibuat penambahan. Ditambah, makanya dibina lah di atasnya ya. Ditambah. Ini sehingga terbentuk hasil yang dihendaki. Okey, contoh arca binaan yang ada yang saya berikan contoh ini ya. Pertama ya, Tugu Negara kita. Dibuat daripada apa tu? Coba nanti cek ya. Okey. Di bawah mungkin semen, di dalamnya semen, batu, besi, kemudian marmer ataupun mozaik, kemudian tembaga, ya. Kemudian ditambah, dia semakin tinggi, semakin besar. Jadilah ia arca binaan. Sama dengan Langkawi ya, trademark ya, ataupun Langkawi punya mercu tanda di Langkawi. Seekor burung helang ya. Ini adalah dibina dari bawah sampai ke atas, sampai ke sayap dan sebagainya. Itu adalah arca binaan. Sama dengan yang contoh yang ketiga, yaitu daripada besi-besi ditambah, dibina, dia terhasillah satu tangan di situ. Tangan kanan ya, tangan kanan. Ya. Itu dah arca binaan. Jadi setakatnya saya harap kamu paham arca luakan dan arca binaan. Seterusnya kita bergerak ke arca assemblage. Itu ke sebutan itu, assemblage. Ya, amalnya karya-karya yang begini dia gunakan bahan-bahan yang pelbagai. Kayu, logam, batu, semen, dawai, kertas, apa-apa saja ya. Kalau katakan kalau kamu berjalan kaki 10 km, mana-mana barang yang kamu jumpa sepanjang perjalanan itu kamu kumpul. Balik bawa ke rumah, dan di rumah kamu cantum, gabung, menjadikan satu arca yang di assemblage, dihimpunkan, dilekat, dipaku ataupun diikat. Ya, saya berikan contohnya di sini. Okey, kita pergi yang ke tengah dulu. Nampak tu ada tin di situ? Nampak tin di kepala seakan-akan seekor anjing. Kaki kerusi ataupun kaki meja menjadi kaki kepada anjing itu. Tengok dawai di belakang, kayu dan sebagainya. Ya, nampak yang kedua pula, yang seekor anjing yang besar lagi itu. Lagi banyak ya.
mungkin semen, mungkin surat khabar digulung-gulung, dilekat, ya, tali dan sebagainya, dilekat ataupun digabung di assemblage, assemblage dia menjadi satu arca seekor anjing yang tinggi besar. Dan nampak yang pertama tadi itu, yang pertama ialah kalau kita ke taman permainan, kita nampak permainan-permainan begini contohnya, ya. Dia ada besinya, ada plastiknya, ada getahnya, digabung menjadi satu permainan kanak-kanak berupa burung, ular, gajah dan sebagainya. Ini adalah arca yang assemblage ya, assemblage, dilekat, digabung. Okey, boleh faham? Okey, seterusnya arca yang keempat ialah arca acuan. Arca acuan dibuat dengan menuang bahan seperti plaster of Paris, lilin, simen, tanah liat dan sebagainya ke dalam acuan. Kamu tahu apa itu plaster of Paris? Siapa yang pernah patah kaki, patah tangan, yang putih di tangan itu menyokong tulang kamu tuh, dia mula-mula lembut, ya, dibikinkan acuan baru dipasang tangan kamu kan, terus dia keras, dia menjadi simen. Itu plaster of Paris itu. Dia asalnya berupa tepung, campur dengan air, masuk ke dalam acuan, biarkan semalaman, dia akan keras. Siapa di rumah dia ada bunga-bunga di ceiling itu, warna putih itu plaster of Paris. Bunga-bunga itu ada acuan dia lah. Daripada tepung plaster of Paris tadi campur air, disimpan ke dalam acuan dan jadilah kamu punya plaster ceiling itu. Itu plaster of Paris. Siapa yang pernah patah, confirm tahulah ya plaster of Paris ini. Asalnya memang tepung. Ya, asalnya memang tepung, warna putih tepung. Campur dengan air, masuk dalam acuan, biarkan semalaman, dikeras. Yang lain, lilin, simen, tanah liat, dan sebagainya. Mari kita tengok arca acuan ya. Oke, ini arca acuan. Nampak yang pertama tu, mungkin acuan itu dibuat daripada tanah liat, ataupun sabun, yang dilekuk, ya, diluakkan, ataupun getah. Ya, nampak yang kedua, satu baby itu, ada dia punya acuan di belakang. Ya, macam mana acuan itu dibuat? Tengok yang ikan ini adalah acuan-acuan. Tinggal dimasukkan saja plaster of Paris, katakanlah kita ambil ke plaster of Paris, campur dengan air, gaul sebati, simpan ke acuan ikan ini. Jadi akan jadi arca ikan. Simpan di tengah-tengah ini jadi arca baby atau bayi kan. Ini arca acuan. Boleh dibikin banyak ya, dan setiap karya itu adalah asli walaupun sama. Okey. Sambung, arca timbulan. Arca timbulan bentuk 3 dimensi terkeluar ya dari permukaan 2 dimensi. Alat yang biasa digunakan seperti pahat, tukul, pengikir ya, dan pengikis. Okey, ini selalunya ada di dinding. Biasa dipanggil sebagai apa ya? Nanti saya ingat balik. Ini contohnya dulu. Relief. Dipanggil arca relief. Ya, relief. Kayu yang ditimbulkan, dibuang bahagian-bahagian yang tak perlu, dia jadi timbul. Di simen, ya, di simen pun boleh. Di kayu paling agak mudah sikit banding di simen, ya. Di simen boleh jugalah. Tapi perlukan usaha yang keras ya, ataupun di batu. Zaman dahulu batu ya. Zaman Mesir dulu batu long korek. Keupayaan mereka sangat-sangat tinggi ya, kemahiran mereka. Sampai hari ini 2000 tahun, 5.000 tahun ya, masih boleh kita nampak arca-arca ini. So mereka buat di batu yang keras ya. Dan kita melalui arca timbulan ini kita tahu tentang tamadun mereka dulu, macam mana pakaian mereka, bagaimana life mereka, macam mana ya, bagaimana fungsi raja, agama dan sebagainya. Sampai yang kedua itu adalah sebuah kayu yang diluakkan, diletakkan dinding 2 dimensi ya, bersifat 2 dimensi. Maknanya arca timbulan ini dia 2 dimensi, tetapi mempunyai ciri 3 dimensi sebab dia timbul. Dipanggil relief ataupun arca timbulan. Okey, seterusnya arca apa lagi kita tahu? Arca yang bergerak. Ada arca yang bergerak juga ya. Arca mobile ataupun arca kinetik ya. Arca ini dia bergerak ya, ditiup angin
Ya memang fungsinya untuk digantung, diletakkan, dia bergerak, dia mobile. Bergerak. Arca ini boleh bergerak atau berputar. Biasanya diperbuat daripada besi, dawai, kepingan logam, dan bahan-bahan yang ringan, kertas, penutup botol, zinc-zinc yang kecil, ya, jadi ukir-ukir. Kalau di Sabah ni kadang pakai buluh ya, digantung-gantung, ditiup lagi dia bunyi tuk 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 tuk. Itu arca mobile itu, arca kinetik. Ya. Ya, saya berikan contohnya. Ini contohnya. Okey. Yang pertama tu, arca ni dia boleh berfungsi sebagai arah angin juga, penunjuk arah angin, ya. Bila angin meniup dia ke sana, dia berputar, berpusing di bawah, pusing di atas. Dia bergerak, tetapi dia berfungsi sebagai arca. Dipanggil arca mobile ataupun arca kinetik. Dan arca yang di tengah pun sama juga, dia berpusing, bergerak, ya, sangat cantik, sangat indah, dipanggil arca kinetik. Nampak yang hujung sekali, ya, ini pun sama juga. Ini ini pakai kertas, senang, ya. Ada satu cerita Cina saya pernah nampak, ya. Bila ahli keluarganya tu mati, maka disimpan dan berdani dia dekat atas pintu. Ya, bila ada angin, dia bergerak, berpusing, berbunyi. Tetapi tiba-tiba tidak ada angin, tidak ada apa-apa, tapi dia berbunyi. Mereka tahu bahwa dalam keluarga itu tahu bahwa si mati sudah masuk ke bilik dia. Itu kepercayaan, kan, macam mana, ya? Ikutlah, ya, masing-masing, ya. Masing-masing punya kepercayaan. Ya, itu petanda. Karena simpan dalam kereta pun okey, ya. Simpan di pintu pun okey, dia mengeluarkan bunyi. Asyik juga, kan? Okey, seterusnya. Selain pada arca mobile, kita juga ada arca dinding. Diasingkan di atas kepingan kayu atau logam, nipis, dan dijadikan hiasan dinding. Kayu atau logam yang nipis disimpan di dinding, ya, disimpan di dinding. Okey. Silakan. Ya, hiasan dinding ataupun disiling, ya. Contohnya ini nih contoh dia. Nih, nampak yang pertama, kayu, ditebuk, dilubangkan, dipasang. Ini merupakan satu arca dinding dipanggil. Dia sebab dikatakan arca dinding sebab dia menjadi hiasan di dinding atau menjadi penghalang. Kan dinding itu maksudnya menghalang daripada ke ruangan seterusnya. Itu dinding, itu arca dinding. Ada yang gunakan kayu macam yang kita di hujung sekali ini, yang ketiga ni, ada dua petak kayu, kemudian ada logam, sama yang di tengah dimainkan dengan kursi lampu, ya. Sangat kreatif, sangat cantik, ya. Kalau kita nampak di hotel-hotel ni, nikmat lah. Sekarang ni mau masuk hotel payah, tak boleh ni. Tapi boleh saja, ya, kalau hotel-hotel yang sudah disanitasi apa semua. Tapi maksud saya, kita selalu ke hotel ni kalau kita pergi melancong. Katakan kita pergi di Sarawak, di Port Dickson, atau di Langkawi, ya, kita jalan jauh-jauh, kita pindah hotel, cari hotel yang cantik sedikit, yang 3 bintang hingga 5 bintang, tu ada duit lebih, kan. Satu dia menikmati keindahan hotel itu tu. Kadang-kadang lukisan, arca, permainan lampu, susun atur, ya, kadang muzik, ya, nikmat, ya. Tapi yalah, kita sabar saja. Kita selesaikan dulu pandemi ni. Okey, arca-arca lain, ya. Ada juga arca-arca lain yang tidak begitu biasalah pada para pelajar, tapi sebenarnya wujud. Pertama ialah arca boneka. Ini paling banyak di rumah saya. Kamu rasakan rumah kamu pun ada juga, ya. Arca boneka. Bila ada anak, ada adik kecil, inilah arca boneka. Boneka ialah sebuah arca, ya, sebuah arca. Jika disimpan di satu tempat, berfungsi sebagai macam hiasan. Arca boneka, ya. Kalau adik kamu lepas dia main, dia simpan arca boneka. Okey, boleh faham, ya? Banyak upin-ipin lah, kuda lah, apa-apalah, ya. Kelas kakak Safia,
kelas. Okey, arca origami. Arca origami adalah arca yang dihasilkan menggunakan kertas, kertas yang dilipat-lipat. Kalau kita zaman sekolah kita buat buat kapal terbang, ada yang burung, ada yang ayam, apalah. Ya, contohnya saya bagi contoh di sini. Ini adalah arca origami. Safia kelas. Anak saya di kelas. Okey, arca origami ni kertas yang dilipat-lipat. Ya, dilipat-lipat, dicantul-cantul, letakkan warna, letakkan mata ke apakah, gunakan gam ke, ya, dia menjadi arca origami. Ini semua orang tahu lah ni, biasa buat ya. Kalau orang di Jepun ya, ni banyak kan seni ni banyak asalnya daripada Jepun ya. Origami itu perkataan Jepun lah ya. Mereka membuatnya sangat-sangat kreatif. Okey, arca yang seterusnya yang terakhir, iaitu arca topeng. Arca topeng. Arca topeng ni saya mengingatkan kepada sahabat saya, Cikgu Syahri di SMP Kabuta dulu. Dia membuat sangat banyak arca topeng yang sangat berkualiti, menggunakan besi ya, besi ataupun cantuman logam. Sangat berkualiti, sangat cantik. Okey, arca topeng boleh daripada besi, daripada kayu, dan yang keras lah, yang keras ya. Boleh diwarnakan di luar dan sebagainya, dilekat di dinding. Yang berfungsi menggunakan sebagai topeng ataupun sebagai hiasan dinding ya. Okey, arca topeng. Okey, selesai ya arca. Banyak arca dan harap kamu boleh tahu arca dibagi pada dua, arca berfungsi dan arca estetika. Jangan pula cakap arca berfungsi dan arca tidak berfungsi. Tidak, arca estetika dan arca berfungsi. Selain dia indah, ada fungsinya lain. Okey, kita terus ke tajuk yang terakhir dalam pengkaryaan, iaitu cetakan. Cetakan ialah proses menghasilkan pendua 2, 3, 4, 5 ya, hasil dia tu. Itu dipanggil cetak. Okey. Cetakan boleh didefinisikan sebagai proses menekan huruf atau gambar di atas kertas, kain atau bahan lain. Okey, keistimewaan cetakan ialah boleh menghasilkan beberapa keping. Apa keping ini salah ni? Okey, berapa keping salinan ya? Dan semua salinan itu asli. Ya, jangan bilang yang kedua ni tak asli, yang pertama masih asli. Tidak, semua pun asli. Alright. Okey, ada beberapa jenis kaedah cetakan ya. Yang pertama, kaedah kertas pendua. Ini kamu selalu buat masa zaman tadika, prasekolah ya. Kertas, satu keping kertas, kamu buat gambar burung atau bunga. Kamu lubangkan dia. Mana mau dilubang, mana mau dibuat batang dia dilubang. Sudah lubang, ya, berlubang ke kertas itu, letak di atas kertas yang baru, ambilkan warna, pakai spat, dan terhasillah karya yang kamu mau. Ini contohnya ya, tulisan boleh, burung boleh ya. Ini biasa kita buat ya, pada sekolah menengah, sekolah rendah dulu ya. Kemudian kaedah profilm, film leka. Ini jaga agak sukar juga ya dicari zaman sekarang ya, sebab ada kaedah lain lebih senang, tapi ini adalah kaedah asas. Dia merupakan dia sama dengan cetakan skrin, cuma cetakan skrin itu kita expose di bawah cahaya. Ini tidak. Kita buatkan skrin daripada serta saring, kayu, bambu dan sebagainya, kayu serta saring, dan kita ambil kertas, kita potong kertas tu, macam yang kita pendua tadi tu kan. Kita lekatkan di belakang skrin kita itu, di belakang atau di depan dia ya, di depan. Ada yang letak di depan, ada yang letak di belakang. Tengoklah bagaimana dia melekat ya. Biasanya dia letak di depan ya, supaya tidak melekat dengan hasil. Lepas tu dia ambilkan warna, disapu menggunakan brush, menggunakan span atau menggunakan skuji. Tapi kalau skuji dia agak melekat-lekat lah, pakai span yang senang sikit, ataupun brush yang
bulat sikit kepala, ada kumpulan bulu dia tu. Ya. Okey, itu cetakan profilm. Cetakan profilm atau film leka ya. Seterusnya kita ke cetakan yang sangat jarang ya. Ini pun jarang sangat, tapi masih ada yang buat ya, cetakan gurisan asid. Dia menggunakan sekeping logam yang bila terkena asid, logam itu akan terhakis lah ya, terhakis. Maknanya logam itu kita sudah corakkan dia, kita letakkan asid yang mana yang kita tidak mahu. Yang perlu dilubangkan, bukan dilubang sangat pun, dia macam diluakkan lah, dikurangkan. Ya, dikikis, dihakis. Kita letakkan di mana yang dihakis di atas logam itu dengan asid. Sudah gitu kita cuci, kita sapukan ink atau dakwat, lekatkan dengan kertas atau kain dan ditekan di bagian belakang dia tu. Gunakan sudu ya, ataupun penggelek ataupun ruler ya, hasilnya dia akan jadi begini. Nah, ni cetakan asid, gurisan asidnya. Tanpa yang kedua ni jelas sikit. Okey, yang warna kuning itu ialah dia punya, yang warna putih ini ialah dia punya logam. Yang sudah terkena asid di bawah warna hitam. Jadi hasilnya macam kuning dan orange tu. Sama yang sebelah ini yang lama lah ya, memang cantik lah, unik ya. Okey, seterusnya cetakan sutra ataupun cetakan saring sutra ataupun sutra saring, ataupun cetakan stensil, ataupun apa dipanggil lagi ya, cetakan sutra saring ya, sarigrafi ya. Cetakan ini sangat popular, sangat sangat diperlukan ketika ini, sangat mudah menghasilkan satu produk ekonomi ya, macam kita cetak baju ya, cetak baju ini jahit lah yang cetak tu. Nah, kita gunakan ini sutra saring ya, boleh menghasilkan pendapatan yang bukan sedikit ya, lumayan juga ya. Katakan sutra saring ini, saya tunjukkan dengan ini dulu, sutra saring. Ini sutra saring ya. Katakan kamu mendapat satu tempahan 100 selai baju untuk tulisan itu, katakan tulisan Adidas, Nike, ataupun nama kelas ABCD, kelas mawar, sukan sekolah kan, kelas mawar, atau rumah hijau, tidak mundur kecuali checking sentiasa juara rumah hijau sentiasa juara, dapat 100 baju ya. Kosnya baju itu dalam bawah RM10, katakan baju RM10 lah, kamu cas ke RM8 ya, RM8 untuk cetakan. Jadi RM18 kamu tolak harga baju tu. Jadi kos cetaknya sangat murah ya, sangat murah. Yang pertama sekali ialah frame, sutra saring, expose dia punya tulisan kita mau di situ, dan inknya pun murah ya. Mungkin kita dalam satu baju kita untuk kos cetakan mungkin dalam RM2, kita boleh dapat pendapatan bersih sebanyak RM6. 6 kali 100, RM600. Ini boleh 600 baju boleh disiap dalam separuh hari lah, atau 3-4 jam. Kalau dengan tambah sekarang dengan teknologi sekarang lagi cepat. Susun banyak baju tu sampai 100 atau 50 helai, datang Zack sekatu. Bagi semangat tu dia tarik RM6, gitu. Ya, dulu saya buat ni. Ya, masa saya rajin dulu ya, tapi setelah berkenalan dengan dunia fotografi dan juga grafik, saya kurang sudah berguna manual. Satu yang lecehnya adalah penyimpanan dia. Ya, saya perlukan store untuk simpan baju, simpan ink dan sebagainya. Perlukan uang sedikit. Tapi sangat ekonomi lah, sangat berdaya itu dijual ya, untuk menghasilkan pendapatan. Ini kalau pandai, insya-Allah. Kalau mau belajar dengan saya pun boleh juga, tidak masalah, insya-Allah. Saya boleh tunjuk cara paling mudah. Ya.
Ini teknologi sekarang ya, cepat ini. Yang kayu ini dipanggil skuji ya. Kayu yang dipegang oleh pelajar tu, itu skuji. Ini teknologi sekarang ya, cepat. Cepat, kalau letakkan 100 baju pun sekejap ya. Kadang-kadang boleh sejam, 2 jam boleh selesai 100 baju. Ya, itu cetakan. Dipanggil cetakan sutra saring. Okey, maka selesailah sudah jenis-jenis cetakan yang kita ada ya. Ini film, screen foto ya. Sangat cepat. Okey, selesai sudah, alhamdulillah. Jadi kita akan sambung nanti dalam bidang perekaan pula. Apakah bidang perekaan seni visual, apakah dalam bidang perekaan, apakah cabang-cabangnya. Jika ada soalan, jika soalan tidak paham, boleh teks saya di ruangan komen ataupun di dalam grup channel kita di kelas kita pada di luar pada kelas saya. Boleh saya letak di komen di bawah. Okey, mana yang salah, mana yang silap, kelemahan saya lah. Mana yang lebihnya tu jadikanlah nota. Ya, hasilkan nota. Tugasannya untuk video ini ialah fahamkan apa yang saya bincangkan tadi dan hasilkan nota yang menarik. Ya, nota sebagai seorang pelajar seni visual. Ya, takkan sama ya pelajar yang buat nota sejarah dengan nota seni visual kan? Tak sama. Mana boleh sama. Nota seni visual mesti ada grafiknya, mesti ada warnanya, mesti ada lukisannya, ya. Gunakan pen-pen berbagai warna untuk menarik minat. Bukan apa, pada waktu katakanlah kita membaca nota tu seminggu ataupun 2-3 hari sebelum peperiksaan atau malam peperiksaan itu. Bila kita nampak corak-corak itu, mata kita segar. Kita tahu yang mana penting, yang warna merah katakan yang paling penting. Yang biru ialah dia punya huraian dia. Contohnya mungkin warna hijau. Jadi kita cepat tangkap, otak kita cepat tangkap. Itulah kelebihannya kita menggunakan deria-deria kita untuk menghasilkan nota visual dan efeknya kepada kita. Kita sedang faham, sedang ingat, dan insya-Allah boleh menjawab peperiksaan SEM 1 nanti dengan baik. Okey, itu saja untuk hari ini. Jumpa lagi. Jaga diri, sentiasa waspada ya. Okey, terima kasih. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Buzz.